Buat member group me nih. Tuh. Tuh. Okay.
เงียบมูยืนเงียบมูยืน
Thank you.
Cuci keren. Tanya nak tak tak. Milih. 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 Kakat nih. Abstrak ni mana dia tuan? Abstrak. Tiada. Lain pun jauh eh. Lain tu terlalu. Saya. Thank you.
ยี่ล้อทุ่ม
Ayan. Tagi. Tambahan mau kita. Jadi ni, dah, dah kan? Thank you.
Ini.